Lo di Selandia. Mandi kan kita mandi. Sal niatan belum cok sorakan. Majul aja. Baca mana majul? Oh, musa betul kan? Hai, bapak. Saksan nungguan orang ada. Ah, saksan ramai juga. Kenapa ni? Kena di nak ngomong sesuatu macam. Oh, makah? Makah mana de? Ada saksan sal dengan perubahan mana? Saksan de tinggal kat ini kan? Di mana? Nah, nungguan nampak rumah jaman. Oh no. Nungguan nampak orang rumah. Hei. Tunggu apa? Mak naik kereta nampak. Kau macam nungguan nampak macam mana nung? Di mana suka kalau sini akan tu? Di mana ada mandiran kena cukup di kerajaan mana kon? Mana kacak nama nambal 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 di nangong nuk pa? Ue, nah susuk kul di kagian ba? Ah, dia untuk wajen. Aun gen? Aun nambal untuk bibi bener. Aun gen ba? Tahu nang gen na? Basku nang. Tahu nang gen? Tahu nang gen ha? Adi aku di kain gen haro. Nambal angam mungkin tuk ne? Ra. Mungkin tuk bo. Yatsa. Ra. 963 double one 345 895 kol kai ne juk ne kol kai ne juk na ba chaba yang me sakobar peng manudin na sandi rotot bom ro oh nyu nambal di tiktok ne na tiga su tiktok labs da na khrai na ade kari do hun anga din dak please la ko khra chap man plate Ini dah songkan, mana macam mana? Rasong, tapi nak golpi, kau kau mana golpi ni biru, kau ni? Adik kau kau nan kerja na, tak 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 tak. Suk suk kau ni biru, kau suka sih. Tahu di kau kau kerja? Kau cende, untuk macam mana? Untuk apa? Tahu di nangis ke? Angat di, ini nak macam apa? Nang nama mobil nombor untuk kau. Mobil untuk apa? Untuk apa dah? Untuk tahu ngan. Kain ni kan, jogja sokong ini ramah orang kain ni buat, yang sokong. Jogja dek, ya nombor ti, awak memang kain mandu kuti. Kau sayang apa? Kau sayang mana? Nama orang nombor ti sayang, simple lah apa? Iban sokong antang kerja mana kau menaru? Kerja apa kerja juga, ini nak hanya kau di nombor tu jogja. Kau sijak, nang nang nombor nanti pun. Ati, ini jog? Ati apa ini jog? Maljun, ayo orang apa? Kenal tu kuti? Pas kau paymu? Dia betela, mana? Jok tak ada bebas lah. Dangga dia berpisah kan juga. Dangga bagi aku benih minum nampak lama. Jok, nang je soang ni. Eh, yang biar kasih kasih tak kah? Biar perang rutu ada tengiran. Nah, angang ni mobil nampak, lumeli nampak kemat bak bak. Kain ni sangat macam. Ngai no, kita di lumeli de ang Musa. Angati baca wa bikuti kain gen nanga angin umil nampal mandak panan kani sana nangen ni cak bejo hai cak bejo ome besok cak dang cinga kak dah semua ya cak semua cak dua lagi cak ada tamu Ringgit wahal, ngecek gitu. Sebab aku kat teman. Saya kau kat teman, ni cepat teman. Halo. Ayuh kurang pada di selat ni. Mandi pandak yang seling ni pun. Ngecek aku dan tadi kahat saya kena kon. Tak ada tak? Selandia. Mandi selagi aku dia kurang pun mak saya. Nada sama. Angga ma. Angga apa mandiin dah? Orang lagi mana, na, ah, ang ni kak sani kak tunggu, na ni kak tunggu, bunti, dah mama ngerasak nama dia lah. Wajib. Wajib. Wei, awak ada tol jauh bantu ko, kak kaitan kak sani apa deh, kak sani apa? Oh, na apa pura selama ni tak selingin kan? Selepas jen ah, lagi mana cingde, ah, nak ko bantu ko jang, ko bantu ko jang cingde. Grong na chance ay nukma. Oh, ayon ba? Oh. Di kenal grong na mo? Amde, ayon ba? De. Tunti na ha? Amde. Jok, dode. Ang ni, mobile number man ka baba, musa ni aga na pungan, konta na, ha! Di, yay gano, kenal di, jok, kel, jawab ya. Yay gano, kante.
nal blong tel nanang gen ang ni kasen ka tong duan bene lah. Oh no. Ha sidi cinok mah. Ali ka tenjek. Sama wat mah. Tau na ba ya mandiri sok pa hujakon. Dasi ni sok pa jo. Oya dasi ni sok pa jo. Oh. Nami rang di sapa jo ma. Oya sapa jo. Nara sapa jo. Sapa jo. Oh. Sapa belas sama na. Adi nak ngisla nan kaca manin pete. Amin. Bot di sapi. Wah. Ada ketentu kayak dua macam je. Oh no. Ada nama orang cakal je. Cakal je. Tahu saya nampar wanda kita kaya. Macam lagi. Nah, orang ni, orang ni kasih dia orang ni kat tungun kita kaya. Konsep apa? Nah, ada tadi. Wain. Wain. Dan dia dah cakap satu nama dia dan orang langsung. Di dampi juga mana adik kerja main kau eh? Oh no. Nerang nak kasih bibi apa? Kasih apa? Oh. Di kasih ude anca main lagi. Nang nak kasih bibi yang udah yang nak kahat orang ni, ada apa di stress orang kahat? Pun stress kahat nengah. Acha pati orang nanggil, angadi kontak tol ha. Hajar kene orang kahat? Hajar kene, angadi kontak tol ha. Di bertangkat di tungja, di berdau ba beli cakun yang ja. Bibi. Cerana? Ah, mau ayakan ba? Bagaimana? Angkat di tangkat tu, mana jo? Nih mana asa? Kakek tu pakai kaca uba. Kakek tu nak ayakan. Kakek tu mau ayakan. Bagaimana kakek tu mude? Aku nak batin. Yang nak kasai tak cak dulu kan? Nih, nanti korang mesti mandi siapa? Korang siapa? Soalnya, macam tu si mana kan ba? Eh si mana ba? Oh, Richard teman ku jamu? Teman ku sah. Tahu Juni, mai barang aku mungkin dia. Nanti. Oh. Ayah, salba dengan anak itu. Umja, ya, mai bapa. Malu pun, umur tu belum mana nak pakun pun apa. Ambil bani ku ha, ambil bani. Ini siapa? Bini, beng, kini kat situ, bini untuk ambil nanaru. Oh, orang bikin dia lam-lam. Rong cembang wajib ya. Ah, siapa dengan cuci air cok? Hai, kakak kalian. Semua pak mandi kah? Am. Mana kita ni? Anjing pak, anjing mandi kong mudi. Ramai orang ni kong mudi macam mana? Okey. Mana ni? Anjing bicara nak. Hai. Badai awak nak aku drop kat tengah? Nak sini. Ayo, kalau boleh jangan juga. Bangun. Islam. Bukanlah. Nada pilihan mah. Lepas dah. Mak gom nama ini. Gom nama pilihan. Baju yang sakan bus pun. Oh no. Siapa nak? Nah. Lepas itu, jangan apa nak, kau nak kena. Zaman orang ah, awak nak jiwu cantik mana tu? Hanya nanti kita. Hei, ni mana? Lepas itu lagi ya. Mandi pun kita mandi. Kita nak mandi lagi. Kami kita. Hei, anak mana? Hei, ni mana? Bye bye. Bye bye. Bye bye.